Hai, Assalamualaikum semua. Welcome to Impiana Season 4 bersama dengan saya, Ya Zahir. So, hari ini kita ada pelbagai ruang yang kita ingin kongsikan dengan anda. Dan lokasi pertama ini sangat-sangat menarik and extremely beautiful. So, apa lagi? Jom! Iaitu Cik Mas Ria, sihat ke? Alhamdulillah sihat. Thank you Yaya for coming. Yes, thank you sangat. Also kita ada bersama dengan tuan rumah iaitu sahabat yang tolong hiaskan di rumah ni iaitu Cik Syahrin. Hello. Hai Yaya. Okay, interior dia sangat cantik. Maybe kita boleh berikan tepukan dulu. Thank you. Tapi one thing lah, before kita go into detail, maybe boleh share tentang konsep rumah ni. Konsep rumah ni more to industrial basis. Kalau yang perhatikan, kita main with colours and then the materials also we use lebih banyak apa, steel, wood. So maybe perhaps Syahrin yang banyak bagi idea rumah ni, dia boleh terangkan lebih a bit details. Alright, okay, sebelum kita dengar details tu, apa kata sambil kita jalan-jalan, you share. Okay, no problem. No problem. Let's go to the kitchen first. So maybe boleh share dengan penonton lah macam mana boleh terdetiknya nak buat ID kitchen macam ni. Okey, sebab kita boleh tengok plan layout rumah ni, kita tengok rumah ni kecil. Jadi bila kecil ni kita kena arrange dululah supaya circulation dia lebih selesa, rumah nak nampak luas. Kalau you boleh tengok yang red brick ni, it's a facing brick. So facing brick ni nak bagi a bit life lah. Suasana yang lebih kan? Lively. And then hitam ni actually nak camouflage, tak nak nampak ruang ni terlalu kecil. Bila you dah siap dah you punya kitchen ni, you rasa dengan pengubah suaian layout tu dia more functionality tak? At first masa saya beli rumah ni, dia memang ada bagi kitchen cabinet kat sini. So bila saya jumpa Syahrin, saya kata, Syahrin, I feel macam something not right lah. Bila I buka pintu, kita nampak terus kitchen cabinet kan. So apa yang kita nak buat? Jadi ni awal ada yard, kita pecahkan pintu and we have this apa area. Penggunaan warna cabinet hitam and also the black tiles, subway tiles hitam pun sangat-sangat cantik. So bagi penonton Impiana kat luar sana, don't be afraid to explore dan menggunakan warna yang gelap. Tak semestinya kalau warna gelap, mungkin orang akan ingat suasana tu sempit. Tapi rasa macam sangat eksklusif. Dan satu benda yang nak tanya is this beautiful wall and also customized dream lampu ni, boleh share lah. Selalunya kita tengok ni dekat kafe, tapi ni dekat rumah masuk-masuk nampak ni. Maybe boleh share sikit. Special ni. Betul-betul special sebab kita memang tak pernah imagine. At first bila kita pergi the studio that kita nak tempah barang-barang lain, kita tengok ada dia buat ni. So kita rasa macam, why don't we have this wood lah. Tapi nak fikirkan on the wood that suit me tu pun apa ya? So, apa ya? Lala macam, apa kita kita try with the dream wood. So kalau kita nampak kat sini, the hijau ni macam dark turquoise tak? Dia panggil tempesi. Tempesi, tempesi bukan dark turquoise. Very nice colour yang you kontrakan dengan this grey wall. Yang ini sebenarnya dia ada macam texture sikit. So, it's a painting actually. Painting je, bukan wallpaper pun. Bukan. Wow. Tapi bukan tu je Yaya, kalau Yaya tengok atas. Yang tu yang buat rumah ni lebih menarik lah. Proses buat rumah tu ada rasa macam betul ke ni nak buat macam ni masa belum siap lagi tu? Masa belum siap ke, bincang dengan dia pasal paint colour kan? Kita orang pergi kilang. Sebab sebelum tu pergi kilang tu sanggup cakap untuk rumah is not suitable lah, momento tak sesuai. Kan momento, sebab rasa momento ni more to office, office look. Tapi bila kita takpelah, why don't we try? So kita try momento and then it came out like this. So rasa macam happy lah juga. And also pemilihan
L-shaped sofa ni, kenapa you stick to grey? Kenapa tak nak pilih colour yang macam hitam untuk contrast? Okay. Walaupun guna colour, tapi saya still nak limitkan warna tu sebab saya dah ada feature, banyak feature sebenarnya. Mm-hmm. Ni dah biru, sebelah sana dah merah, belakang dah hitam. So kalau saya introduce lagi banyak colour, nanti confuse. Okay, so satu lagi yang nak tanya, tak ramai rumah yang menggunakan blind macam ni, selalunya dekat office macam tu. Tapi ya, saya rasa memang rumah ni konsep dia bukan sahaja modern rustic tapi keberanian. Actually kalau nak ikutkan vertical blind nama dia, yang ni memang dah kira banyak digunakan di negara-negara luar. Jadi saya pun perkenalkan blind ni. Yang ni dia ada, I think, seni dia yang tersendirilah. Kan, betul tak? Sebab betul. Kalau you tengok material dia, dia kayu. Dia kayu. So, dia akan buat rumah ni nampak lebih rich dan lebih detail lah dari segi finishing tu lah. Sekarang ni kita nak tengok one of the rooms and then kita tengok macam mana konsep dia. So, let's go. Yes, kita dalam salah satu bilik di rumah Cik Masria. Ha, walaupun bilik ni kecil, tapi tak rasa pun kecil. Yaya rasa so welcome. Maybe boleh share sedikit apa rahsia yang dibuat oleh Cik Masria dan Cik Syahrin ni. Of course lah, bila kita ada bilik, kita dah tentukan kat mana layout nak letak perabot semua lah. So untuk bilik ni memang kita tahu kalau third room is for anak-anak buah. Anak kecil ni biasa dia suka something yang ceria macam ni. Tapi one soalan lah yang nak tanya, bila Cik Masria cakap kanak-kanak suka konsep ceria, usually lah bilik kanak-kanak mesti colour yang terang. Tapi this is actually colour yang selalunya adult punya bilik. Maybe Cik Syahrin boleh share, was it your idea atau Cik Masria tentang permainan? Bilik ni dia nak jadikan macam universal room juga. Maksudnya kalau ada tetamu yang bukan budak-budak, still boleh tinggal kat sini. Jadi better stick to general colour. Tapi macam barang-barang dia je yang kita letak sikit-sikit yang mencerminkan kanak-kanak. Then I think it should be okay. So sebenarnya dia punya key dia ialah cara you stylekan dia, kan? Betul. Yes. Alright, so sekarang kita nak pergi to the other room. Let's go. Okay. Look at this. Yep. Hebatlah. I think it's so cute color dia, and also cara you buat dekorasi, the wall shelving and this single bed and the apa L-shaped cabinet. Selalunya kalau bilik macam ni orang akan buat straight. Tapi kenapa you guys plan untuk buat dia jadi L-shaped macam ni? Sebenarnya kita nak maximize fully lah. Dan kalau you perhatikan the cabinet tu, dia ada mirror effect. So, sebab ni then dia akan rasa lebih luas bilik ni. Wow, actually it's so true. It's all about trying new chances and also penggunaan mirror. Bila mirror tu terus rasa tak terasa effect L-shaped corner tu taking so much space. And bukan itu aja bilik ni, kat sini ada lagi ruang vanity table. Wow. Selalu kan orang kalau ruang macam ni maybe macam tak berani nak letak a lot of furniture ke apa kat sini kan. Selalu maybe nak buat dapat gantung-gantung or something, tapi boleh share sedikit dengan penonton. Sebab memang bila tengok je floor plan dia, and then I ukur-ukur, memang ngam untuk buat tempat dressing. So good job on that. And sekarang last but not least, kita nak tengok the master bedroom. So let's go. Yes, last but not least, kita berada di dalam master bedroom, iaitu bilik pada tuan rumah Cik Masria. Maybe boleh share dengan semua penonton. The first thing yang saya nampak actually in this room is the colour lah. Of course, purple dia. Full all four walls, colour dark purple. Maybe bagi Cik Syahrin, you can share lah dengan penonton impianan kat luar sana dengan penggunaan colour gelap for master bedroom tu. Colour gelap ni sebenarnya bukan lagi simbol untuk tunjuk satu ruang yang kecil. Tapi colour gelap ni sebenarnya sekarang bagi kita satu personality, bagi kita coziness feeling. Betul. Jadi jangan takut guna colour gelap untuk bilik, cuma kena sesuaikan. Maksudnya kena seimbangkan dengan barang-barang yang light, janganlah semua gelap. Nanti semua gelap nanti pening pula kan. Jadi kena pandailah balance. Also yang interestingnya is also the carpet punya pattern ni, dia pantul balik bilik ni punya
colour gelap tu. But Yaya perasan juga dalam all rooms, your blind semua mengikut colour bilik. Custom lah ni semua. Oh tak, semuanya off shelf. That's why masa kita merancang tu, better kita pergi survey-survey dulu barang. And then kita dah tahu the right barang yang nak digunakan, then baru kita choose the right colour for the room. Yeah, so actually I think dalam nak menghias sesuatu ruang tu boleh mengikut cara preference masing-masing. Macam bagi Cik Syarin and also Cik Masriya, is you guys hunt, pergi cari barang-barang dulu. Lepas tu baru plan. Ada juga yang plan dulu baru cari barang. Betul. Pun boleh, asalkan you pandai mix and match. Betul. So Yaya nak cakap thank you sebab jemput impian anak datang rumah and dapat saksikan and ajar kita a few tips tentang nak menghiasi rumah. Thank you so much. Terima kasih juga Atik Tiana. Yes. So sampai sini sahaja segmen Home Goals hari ini. So until the next segment Home Goals. Bye. Bye.